Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Academy Youtuber Malaysia. Sebuah inisiatif Edudate Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. online percuma. Tuition online percuma. Layari www.academyyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Pra sekolah, sekolah rendah, sekolah menengah. Semua ada di Academy Youtuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuisyen online percuma mestilah Academy YouTuber. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Cikgu ucapkan selamat datang kepada semua murid, semua penonton yang mengikuti pembelajaran bimbingan dan kaunseling pada kali ini. Sebelum itu, kita mula, sebelum kita mulakan kelas kita pada malam ini, lebih mulai kiranya kita mulakan majlis ilmu kita dengan bacaan doa mengikut agama masing-masing. Bagi yang beragama Islam, Marilah kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu. Iyaka nasta'in. Idina siratul mustaqim. Siratul lazina an'amta alaihim. Airil ma'adubi alaihim. Walatollin. Amin. Amin, Amin. Bersyukur kita sekali lagi dapat bersama-sama dalam kelas tuition online akademi YouTube, YouTuber yang juga merupakan kerjasama ididik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Kali ini kita dalam siri penitia bimbingan dan kaunseling bersama dengan Cikgu Daniel Tan. Sebagai pengenalan. Saya Cikgu Rosma dari Penitia Bimbingan dan Kaunseling Akademi Youtuber bersiaran dari channel Mr. Daniel Tan Terlebih dahulu, Cikgu memperkenalkan Guru-guru yang berada di konti pada malam ini Saya sendiri, Cikgu Rosmawati binti Abdul Ghani Dari SK Pokok Sena Kedah sebagai moderator Cikgu Daniel Tan dari SJKC Yuk Choi. Lahat Datu Sabah sebagai presenter dan Cikgu Kang Kuili dari SMK Cochrane KL sebagai control host. Sebelum kelas bermula, ingin saya ingatkan kepada semua pendengar dan penonton yang ingin menghantar komen agar menggunakan bahasa yang sopan dan gambar profil yang bersesuaian untuk tontonan umum. Sila fokus pada isi pelajaran yang akan disampaikan oleh Daniel Tan. Semoga kelas kita pada malam ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh para murid dan para penonton. Ambil peluang ini ikuti setiap kelas online percuma bimbingan dan kaunseling yang akan bersiaran setiap minggu. Sila rujuk jadual kelas tuition percuma juga diingatkan link sijil penyertaan akan diberikan di penghujung kelas malam ini. Sila ambil perhatian, link tersebut akan tamat dalam tempoh 30 minit selepas live. Kata laluan, sijil hanya akan disebutkan di hujung sesi perkongsian. Sila pastikan hanya email e-didik sahaja yang digunakan kepada murid-murid yang belum ada email e-didik, mohon murid-murid bertindak se segera untuk memohon email tersebut untuk kelas-kelas tuition online percuma ayu. Baik, cikgu berharap murid-murid dan para penonton sila ambil perhatian dan tunggu sehingga tamat siaran. Tanpa melengahkan masa, mari kita ikuti perkongsian pada malam ini yang akan disampaikan oleh Cikgu Daniel Tan. Dipersilakan Cikgu. Ya, terima kasih Cikgu Rosma dan terima kasih Cikgu Kang kerana sudi menemani saya dalam slot pada malam ini. Jadi, hari ini saya akan berkongsi dengan anda semua tentang topik hidup pintar. Jadi, pintar merupakan akronim kepada isi-isi yang akan saya sampaikan pada slot malam ini. Baiklah, marilah kita mula uh, PowerPoint saya. Okey. Saya merupakan seorang ahli daripada counselling team Akademi YouTuber dan diketuai oleh Cikgu Anom dan saya terdapat rakan-rakan yang ramai dalam counselling team ini dan Rakan saya yang sudi menemani saya pada malam ini ialah Cikgu Kang dan juga Cikgu Rosma. Ada lagi rakan-rakan yang lain yang akan membuat siaran langsung pada hari yang akan datang. Okey. Dan sedikit tentang diri saya. Jadi saya merupakan seorang guru bimbingan dan kaunseling di SJKC Yuk Choi Lahadatu. Dan ini merupakan Uh, jalan saya sebelum menjadi seorang guru bimbingan dan kaunseling di sekolah tersebut. Jadi saya merupakan guru pelatih di IPG Kampus Darul Aman mulai tahun 2011 sehingga 2016 dan memang saya major bimbingan dan kaunseling elektif bahasa Cina dan matematik dan SJKC Yook Choy merupakan sekolah pertama saya sehingga kini dan saya telah mempunyai 5 tahun mengajar di sekolah tersebut. Baiklah. Jadi, sebelum kita mulakan slot pada malam ini, izinkan saya untuk memperkenalkan apa itu pintar. Maksud pintar. Pintar boleh dikatakan ialah cekap ataupun pandai, mempunyai banyak akal dan mahir dalam membuat sesuatu pekerjaan. Ini merupakan maksud yang umum. Dan Maksud pintar ini juga boleh dirumuskan sebagai hidup yang mempunyai kepandaian, hidup yang mempunyai kecerdikan dan hidup mempunyai kemahiran. Ini adalah maksud hidup pintar secara umum. Dan saya ada tugasan bagi para penonton pada malam ini selain mencatat Kod yang akan disampaikan oleh moderator pada malam ini di sini saya juga ingin meminta para penonton untuk pencatat poin-poin yang yang uh, poin-poin yang dimaksudkan di sini. Pintar P maksudnya apa I maksudnya apa N maksudnya apa T maksudnya apa A maksudnya apa dan R maksudnya apa. Dan di akhir sesi ini, jawapan yang betul akan dikemukakan kepada para penonton. Dan sila ambil perhatian, di uh, slot pada malam ini akan terdiri daripada enam perkongsian yang berbeza. Ya. Yeah. Jadi kita akan melihat pintar ini dari, dari enam perspektif ataupun enam aspek. Jadi izinkan saya mula dengan P. Ha, malam ini adalah agak okay. santai. Cikgu ya. Cikgu Daniel, saya nak baca kod kelas ah. Ha? Boleh, tiada masalah cikgu. Okey. Ah, uh, kod kelas, kod kredit kelas untuk digit yang pertama iaitu A1. Saya ulang. Kod kredit kelas untuk digit yang pertama A1. Sekian, okay. terima kasih. Terima kasih, Cikgu Rosmah. Jadi, para penonton ingatlah ialah S1. Okey, baiklah. Jadi, saya akan bermula slot malam ini dengan satu cerita. Cerita ini adalah tentang cerita orang tua, anaknya dan keldainya. Ha, jadi, slot malam ini memang santai saja. Jadi tak payah rasa stres dan kalau anda berminat dengan cerita anda juga boleh kongsikan live ini dengan rakan-rakan kamu ataupun ahli keluarga kamu yang suka mendengar cerita. Okey. Satu hari seorang lelaki tua orang tua membawa anak kecilnya untuk ke bandar. Mereka pergi dengan seekor keldai. Mulanya mereka bergerak dengan orang tua itu berjalan kaki memimpin keldai yang ditunggang oleh anak kecilnya. Bila lalu di satu kawasan, ada sekumpulan orang yang sedang berbincang. Mereka berkata bahawa kanak-kanak tidak patut menunggang keldai itu dan membiarkan orang tua berjalan kaki sahaja. Apabila terdengar kata-kata orang lain, mereka pun mula tukar posisi. Orang tua menunggang keldai dan anaknya berjalan di bersebelahannya. Dan apabila mereka melalui ataupun uh, limpas uh, sekumpulan orang lagi, terdengar pula mereka cakap tentang betapa teruknya orang tua itu. Dia tunggang di atas keldai dan biarkan anak kecilnya berjalan kaki. Ha, lalu pula di depan sekumpulan orang yang bercakap demikian. Jadi apabila mendengar kata-kata orang itu, jadi orang tua pun mengajak anaknya menunggang keldai itu bersama-sama. Dan apabila mereka melimpas sebuah kedai, terdengar pula ada orang dalam kedai itu yang bercakap. Mereka sangat kejam. Sebab mereka sanggup menunggang kedai itu dan menambahkan bebanan kedai itu. Namun apabila terdengar kata-kata orang itu, mereka pun turun dari kedai itu. Dan cerita ini berterusan sehingga kedai mereka jatuh dari jambatan dan tenggelam dalam dalam sungai, jadi murid-murid, adakah kita patut mendengar apa kata-kata orang lain, ataupun kita perlu membuat perancangan sebelum melakukan sesuatu? Ah, di sini dalam cerita ini, orang tua dan anak kecilnya mengikut saja apa yang dikatakan oleh orang lain tanpa berfikir elok-elok. Ah, jadi, cerita ini ingin memberitahu kepentingan perancangan kepada para penonton. Kita perlu merancangkan sesuatu sebelum melakukan sesuatu. Dalam cerita ini, disebabkan orang tua dan juga anaknya tidak, meran tidak membuat sebarang perancangan dan hanya mendengar kata-kata orang lain dan akhirnya kedai mereka pun mati tenggelam di sungai. Jadi, murid-murid, kita perlu membuat perancangan yang rapi dan mengikut perancangan kita yang kita rancang. Jangan mudah terpengaruh, terpengaruh oleh kata-kata orang lain. Apabila kita sudah ada perancangan, sudah pasti kita telah fikir apa yang perlu kita lakukan dan apa akibatnya. Jadi apabila kita sudah ada perancangan, jadi usah hirau lah orang lain kata apa pun. Kita tahu apa yang kita buat dan kita akan capai perancangan kita mengikut cara kita sendiri. Jangan asik mengikuti kata-kata orang lain dan akhirnya membawa pada kepada diri sendiri. Okey. Itu merupakan cerita pertama Dan nilai di sini Cikgu ingin tekankan tentang P P ialah perancangan ha, Jadi murid Murid ataupun para penonton Boleh catatkan P untuk perancangan Okey, baiklah Seterusnya, kita lihat pula ha, Di sini, cikgu ingin bertanya Sekiranya anda merupakan orang tua Ataupun anak kecil itu Apakah tindakan anda apabila terdengar orang lain sedang berbincang tentang diri kamu? Ah, ha, cuba komen dan cikgu akan lihat di sini. Ah, ha, Kalau kamu orang tua itu, apabila terdengar orang lain cakap buruk ataupun memberi komen yang negatif tentang perbuatan kamu, ah, ha, apakah tindakan anda? Cuba para penonton komen. Ah. Ha. Ya. Terima kasih yang sudi hadir pada slot malam ini. Ah. Sambil-sambil ah, tunggu tu lah kita bincang lah dengan ah, saya bincanglah lah dengan guru-guru di Konti pada malam ini. Jadi, Cikgu Kang, kalau tindakan kamu macam mana kalau kamu ya orang tua itu? Tidak dengar Cikgu Kang. Tunggu okay, sorry. Uh, kalau saya, saya akan juga uh, melakukan tindakan seperti uh, Ong Tua tadi tu, uh, saya akan biar yang kecil ataupun yang mungkin yang lebih muda tu dia akan uh, menunggang ke datu. Ya. Yeah? Uh, yeah. mungkin sebab kasih sayang kot. Ya. Yeah? Uh, secara otomatik. Bukan orang kata, ialah memang kita merancang, tapi secara otomatik. Macam tu. Okay? Yeah. Okay. Terima kasih juga, Kang. Uh, saya tengok di sini, Joseph Pio bilang dia rasa sedih. Hai, Joseph Pio. Hai, Pio. Okay. Jadi, memang kita akan rasa sedih dan biarlah orang lain cakap macam mana pun kalau kita sudah ada perancangan diri sendiri yang penting kita sendiri tahu perancangan kita dan jangan mudah terpengaruh oleh kata-kata orang lain okey baiklah seterusnya saya akan berkongsi tentang keyword nombor 2 iaitu tentang cerita tentang ai Ah, cerita dua budak yang pandai. Ah, ada orang pernah dengar cerita ini? Kalau tidak, biar saya ceritakan kepada anda semua. Okey, ceritanya macam ni. Terdapat dua orang yang sangat pintar dan potensi dan bakat mereka mula menyerlah pada awal usia. Maksudnya dari kecil mereka pun memang kenampak, kelihatan pandai dan mereka mempunyai banyak bakat. Okey, dan mereka sedar juga tentang keunikan diri mereka. Mereka tahu pada masa akan datang mereka pasti akan menjadi orang yang berjaya. Mereka berdua berkembang secara berbeza. Ah, jadi di sini, walaupun mereka sangat pandai dan sangat berbakat, tetapi cara mereka adalah berbeza. Marilah kita lihat sama-sama apa, apa, apa perbezaannya. Budak pertama menggunakan kebijaksanaannya dan menyalah bakatnya melalui pertandingan, bertemu dengan insan yang terkenal dan mempunyai ramai rakan. Budak kedua pula juga mempunyai bakat dan kebijak kebijaksanaan yang sama namun demikian budak kedua ini menggunakan masanya untuk membantu orang lain menyelesaikan masalah sehingga tidak mempunyai masa untuk dirinya menyelaraskan bakat dan juga kebijaksanaannya oleh itu dia amat disukai oleh orang sekelilingnya tidak seperti Budak pertama itu yang disukai oleh ramai uh, oleh orang ramai sebab dia ada ramai kawan dan budak kedua ini dia amat disukai dan dihormati oleh orang sekelilingnya hanya kawan yang dekat dengan dia saja yang suka dia dan tahu tentang diri dia. Pada suatu hari satu cabaran yang besar telah muncul. Budak pertama hanya mampu membantu untuk mengatasi masalah itu dengan kadar yang sedikit ataupun rendah. Cara dia bagus tetapi dia bantu orang yang sedikit saja berbanding dengan budak kedua pula. Budak kedua itu dapat menyelesaikan cabaran itu dan orang sekelilingnya tidak terganggu oleh cabaran besar itu. Ah, dia dapat membantu orang di sekelilingnya dengan baik sehingga rakan-rakan dia, sepupu dia dan juga ahli keluarganya tiada sesiapa pun pun mengalami kerugian dalam cabaran tersebut. Dan cara penyelesaian budak kedua ini diadaptasi dan digunakan oleh orang ramai. Dengan itu, budak kedua itu menjadi terkenal dan akhirnya dilantik sebagai governor. Governor ni ialah ahli politik yang memerintah negeri. Okey. Disebabkan budak kedua ini, dia menggunakan kebijaksanaannya dan dapat menyelesaikan masalah untuk orang ramai, untuk masyarakat dan orang ramai pun mengakui kebolehannya dan akhirnya dia dipilih sebagai seorang governor berbanding dengan budak pertama itu walaupun dia suka menyela suka tunjuk kepada orang lain kehebatannya tetapi apabila dari segi penyelesaian masalah dia kalah dengan budak kedua ini dan di sini para penonton dan juga murid sekalian walaupun kita dilahirkan pintar kita perlu menggunakan anugerah Tuhan dengan sebaik-baiknya. Seperti mana budak kedua itu, kita mestilah membantu orang lain dengan ilmu dan juga kepintaran kita. Okey, Tuhan memberi kita kebijaksanaan dan juga pelbagai bakat. Jadi, kita haruslah menggunakan kepintaran dan juga bakat kita untuk membantu mereka yang memerlukannya sebab apabila kita terlalu menyela ataupun terlalu show off orang lain memang akan memberi uh, memberi pandangan yang tinggi terhadap kita tetapi apabila dari segi membantu orang lain menyelesaikan masalah mungkin kita kalah di sana kenapa budak kedua ini dapat membantu menyelesaikan masalah dengan baik kerana dia selalu membantu orang lain menyelesaikan masalah di situ dia mendapat pengalaman untuk lebih membantu orang lain dan dari dari situ dengan pengalamannya dia dapat menganalisis kekuatan dan kelemahan sesuatu tindakan yang dilakukan oleh itu dia boleh membantu orang ramai untuk mengatasi cabaran yang dihadapi oleh mereka Walaupun dia hanya membantu orang di sekelilingnya dengan baik tetapi cara dia diadaptasi maksudnya diambil guna oleh kerajaan ataupun negeri-negeri yang lain dan itu menyebabkan dia disanjung tinggi oleh orang lain. Jadi di sini kita perlu menggunakan ilmu kita dengan bijak dan sebaik-baiknya. Jangan gunakan ilmu kita untuk melakukan perkara yang tidak elok juga ha, Contohnya apabila kita mempunyai ilmu dalam bidang komputer Kita gunalah untuk membuat programming ataupun melahirkan game yang baharu Tetapi jangan menggunakan ilmu kita untuk melakukan sesuatu yang membawa pada kepada orang lain Contohnya kita bully secara cyber, mengeluarkan kata-kata yang kesat dan melukakan perasaan orang lain. Uh, walau sebab dalam fikiran dia, ah, uh, lantaklah, biarlah bukan orang lain tahu siapa saya juga kan dan dia, dia pun keluarkan kata-kata yang kesat ini. Ah, uh, Ini kita tidak mahu. Kita mesti menggunakan ilmu yang diberi oleh Tuhan dalam bidang yang betul. Uh, jangan guna untuk perkara yang buruk ataupun berlanggar dengan undang-undang di negara kita. Okey, jadi keyword yang kedua untuk I ialah ilmu. Kita perlu guna ilmu kita dengan baik. Okey, cikgu, saya nak baca kod kredit kelas lah. untuk Silakan kedua. Silakan cikgu Rosma. Okey. Kod kredit kelas untuk digit kedua iaitu 2. Cikgu ulang, ah. kod kredit kelas untuk digit kedua ialah 2. Okey, terima kasih. Teruskan terima cikgu. Terima kasih cikgu. Ya. Yeah. Jadi kod kredit yang kedua ialah 2. Okey, para penonton boleh catat ya yeah. sekali dengan keyword kita pada malam ini. Okey. Seterusnya dari cerita ketiga pula. Ah malam ni memang santai bercerita saja cikgu pada malam ini. Okey. Yang ketiga, keyword yang ketiga, and, be, uh, and mewakili niat. Buat sesuatu, perlu ada niat yang betul. Okey, bagi sesiapa, tiap kira agama apa, memasang niat yang baik kerana niat adalah perkara utama yang dilakukan dan akan mendorong seseorang bertindak berdasarkan apa yang diniatkan itu bahkan niat juga akan membimbing seorang seseorang itu untuk melaksanakan sesuatu perkara hingga mencapai ke Ya. Okey. Dan uh, kalau siapa yang minat tentang niat ini, uh, anda boleh melayari internet untuk membaca artikel ini, niat dan bisikan hati. Uh, artikel ini memang pernah di terbitkan dalam berita harian dan saya merasa uh, artikel ni amat amat apa memberi impak lah kepada diri saya. Okey. Jadi niat tu akan membimbing kita untuk mencapai kejayaan dan juga maklumat hidup kita. Jadi niat tu sangat penting, merupakan permulaan dalam sesuatu yang kita ingin lakukan. Okey. Seseorang yang tidak memasang niat terhadap apa yang di ingin dilakukan umpama orang yang memandu orang yang pandu kereta tanpa arah tujuan Aha. jadi cuba fikirlah kalau kita me membawa kereta tanpa ada tujuan tu nak ke mana ke mana saja jadi macam tiada hala tuju lah dalam kehidupan kita dan mungkin akan berlaku kemalangan contohnya apabila Uh, monyet uh, monyet dia pandu kereta dia tak tahu apa juga kan dia pandu saja pandu pandu dan mungkin dia terlanggar sesuatu uh, itu kita tidak tahu jadi niat tu merupakan satu arah tuju kita dalam kehidupan dengan ini sudah pasti arah perjalanan tidak akan menuju ke mana-mana apabila kita mempunyai niat yang betul niat Ataupun alamat hidup haruslah ditentukan agar tidak hilang pedoman kehidupan. Mesti ada dorongan dalam kehidupan kita. Oleh itu, kita perlu betulkan niat sebelum melakukan sesuatu. Di sini, saya ingin berkongsi pula satu cerita dengan anda semua. Cerita ini adalah berkaitan dengan budak pengembala dan serigala. Saya pasti ramai penonton ataupun murid pernah mendengar tentang cerita ini. Betul? Ha, kalau sudah pernah dengar, ha, boleh komenlah supaya cikgu tahu. Lain kali cikgu tukar pula cerita lain kan? Ha, okay. Pada suatu masa dahulu, ada seorang budak pengembala kambing yang menjaga kambing biri-biri. Dan suatu hari, dia berasa amat sunyi dan bosan. Dia bercadang untuk pemperdayakan penduduk kampung. Dia berlari ke kampung sambil menjerit dengan kuat. Tolong! Tolong! Serigala! Serigala! Ha, penduduk kampung mendengar jeritannya dan datang berlari menghalau serigala itu. Apabila mereka tiba di padang rumput, mereka bertanya budak lelaki itu. Di mana serigala itu? Puda pengembala biri-biri tu pun berkata, Oh, tadi ia ada di sini. Tapi sekarang mungkin ia telah lari. Penduduk kampung berbual-bual dengannya sekejap dan memberi nasihat supaya berhati-hati. Kemudian mereka pun pergi. Keesokan harinya, dia memainkan muslihat yang sama, menggunakan taktik yang sama. Dia menjerit, tolong, tolong, serigala, serigala. Penduduk kampung berlari untuk membantu budak lelaki itu. Tetapi sekali lagi mereka tidak menemui sebarang tanda adanya serigala. Kali ini penduduk kampung tidak yakin sama budak itu dan mereka dan mereka pun pulang ke rumah masing-masing. Dan budak lelaki itu mula ketawa tentang orang kampung itu, ha, sebab dia rasa sangat seronok. Ha, beberapa hari kemudian, budak pengembala biri-biri itu sekali lagi menjerit, tolong, tolong, serigala, serigala. Penduduk kampung pun ketawa dan tidak tidak menghiraukannya. Hai budak ini mesti dia mencuba untuk menipu kita lagi tetapi kali ini seekor serigala benar-benar mengejar biri-birinya dan tiada sesiapa pun datang untuk menolong budak itu tidak lama kemudian penduduk kampung datang dan menemui banyak bangkai biri-biri Budak lelaki itu pun menyesal atas perbuatannya. Dia meminta maaf dengan penduduk kampung dan berjanji tidak akan berbuat demikian lagi. Okey. Di sini para penonton dan juga murid-murid kita perlu betulkan niat. Jangan menggunakan niat kita untuk memperdayakan orang lain, memainkan perasaan orang lain. Apabila kita memang dalam kesusahan, kita barulah minta tolong dengan orang lain. Jangan kita menggunakan kesusahan kita niat untuk mempermainkan orang lain dan akhirnya memang akan memberi kesan kepada diri sendiri. Seperti dalam cerita ini si pengembala biri-biri itu niatnya -niat adalah untuk mempermainkan penduduk kampung dan akhirnya biri-birinya semua dimakan oleh serigala. Ingat kita perlu betulkan niat dalam membuatkan sesuatu. Niat tu betulkan niat maksudnya di sini kita perlu niat untuk melakukan perkara yang baik demi Tuhan dan juga demi diri sendiri. Niat tu kita bukan untuk nak tunjukkan ataupun menonjol kehebatan diri kita. Cuma kita perlu betulkan niat bahawa kita adalah datang untuk membantu orang yang dalam kesusahan. Dan memang pada awal mula-mulanya niat penduduk kampung tu memang ingin membantu budak itu. Apabila sudah banyak kali ditipu, mereka pun tidak percaya lagi budak pengembala itu dan menyebabkan biri-biri uh, semua dimakan oleh serigala. Dan seperti juga dalam kehidupan kita, apabila kita sentiasa menipu orang, sudah tentu orang lain tidak akan percaya kita. Dan satu hari lagi, satu hari nanti apabila kita betul-betul dalam kesusahan memang tiada orang akan sudi membantu kita ini adalah satu hakikat jadi kita perlu menjaga tingkah laku kita dalam kehidupan seharian kita dan jangan suka mempermainkan ataupun memperdaya orang lain demi keseronokan diri sendiri Uh, contohnya di pada zaman sekarang me memang ada ramai orang yang suka menggunakan cerita dirinya untuk mendapatkan perhatian daripada orang lain. Mereka akan mula mem membuat-buat cerita ataupun membawa me me viralkan sesuatu untuk tujuan orang lain memberi perhatian terhadap dirinya. Dan ini merupakan satu perbuatan yang memang tidak patut dilakukan. Uh, contohnya ada orang niat dia untuk menarik perhatian orang lain. Tetapi dia membuatkan perkara-perkara yang memudaratkan diri sendiri. Contohnya mencederakan diri sendiri. Itu orang lain sudah sudah tentu akan berasa sangat tidak selesa dengan dia dan juga akan memberi impak ataupun uh, fikiran yang anggapan yang negatif tentang orang yang melakukan taktik itu. Jadi kita perlu mendapatkan perhatian orang lain bukan dengan cara yang tidak betul. Kita perlu gunakan cara yang betul. Contohnya kita berbuat baik terhadap orang lain dan sudah tentu orang lain akan beranggapan positif tentang diri kita. Uh memang pada zaman ini memang ramai yang berniat baik tetapi orang lain akan pandang akan mengeluarkan kata-kata yang negatif ataupun mengutuk orang yang berbuat tersebut tetapi ingat apabila niat kita betul kita tidak payah menghiraukan apa orang lain bercakap ataupun komen tentang diri kita ya contohnya kalau Niat, niat saya adalah berkongsi cerita dengan anda, uh, walaupun ada orang yang tidak suka cara penyampaian saya, uh, mereka akan mengeluarkan komen-komen yang negatif. Tetapi tidak apa. Kita mengambil benda yang negatif itu sebagai satu pengajaran terhadap diri kita supaya lain kali kita boleh membaiki cara penyampaian kita. Uh, jadi kita perlu mengambil pengajaran dalam sesuatu. Tiap perkara yang berlaku dalam kehidupan kita. Okey, ingat N mewakili niat. Okey, seterusnya mari kita lihat tentang ha, T. Apa itu T? Ha, T merupakan taat. Dan kis kisah yang saya akan berkongsi dengan anda semua tentang taat ialah kisah gajah yang taat. Okey, setiap makhluk ataupun setiap manusia dan haiwan mempunyai perasaan. Tetapi hanya manusia sahaja yang biasa berbicara dan mengungkapkannya sebab hanya manusia sahaja boleh meng, meng, meluarkan perasaan dan juga isi hati kita melalui percakapan. Okey. Tak kisah haiwan ataupun manusia semuanya merupakan ciptaan Tuhan. Dan manusia adalah lebih istimewa sebab diberikan akal fikiran. Tetapi cuba bayangkan seekor gajah boleh taat dan setia terhadap pasangannya kenapa ada setengah manusia tidak dapat berbuat demikian. Okay, cerita dia macam ni. Seekor so, gajah di Afrika terjumpa dengan mayat gajah lain dengan wajah yang sendu dan langkah yang lemas. Gajah memang memanglah gajah tidak pandai bercakap, tetapi dia dapat merasakan betapa berat perasaannya apabila kehilangan teman dan kena hidup bersendirian. Perkara ini berlaku di satu zoo di Afrika. Okey. Gajah ini menunggu mayat temannya yang sudah siap dimakan oleh haiwan-haiwan buas seperti hyena. Ah ha, ini hyena. Dan juga uh, burung yang memakan bangkai gajah itu. Bukan itu sahaja. Mayat gajah itu pun sudah dinanti-nantikan oleh orang yang ingin mengambil gadingnya. Uh, bag, uh, untuk maklumat para penonton dan juga adik-adik, mm, memang ada manusia yang suka memburu gajah untuk mendapatkan mereka punya gading iaitu yang warna putih tu, yang tajam-tajam yang di depan hidung gajah tu. Memang ada orang suka memburu gajah untuk mendapatkan gading mereka tahu ke anda cara mengambil gading gajah itu adalah amat ganas kerana pemburu itu haruslah menebang kepala gajah untuk mendapatkan gadingnya. Ya, cuba bayangkan. Gajah walaupun badan dia besar, apabila mereka diburu oleh manusia, mereka akan terpengaruh ter, terpengaruh oleh ubat-ubat yang diberikan oleh manusia itu dan mereka akan mula kehilangan nyawa dan orang yang memburu itu lagi teruk sebab mereka sanggup menebang potong kepala gajah untuk mendapatkan gadingnya. Okey. Jadi gajah satu lagi yang tidak ingin mayat temannya dimakan ataupun dicederakan oleh orang lain dan gajah itu menunggu sehingga ada orang datang untuk membantu untuk menguburkan rakannya itu sambil menunggu orang datang membantunya gajah itu pun ciao maya itu menggunakan belalainya sebab dia ingin memastikan sama ada kawannya itu memang sudah mati ataupun belum dia menggunakan belalainya untuk memanggil rakannya dan tanpa tanpa orang lain sedar air mata gajah itu pun mula menitis gajah pun mula menangis Ha, bukan saja manusia yang tahu menangis tau murid-murid sebenarnya setiap manusia uh, setiap haiwan pun mempunyai perasaan dan mereka juga akan juga uh, tahu macam mana cara untuk menangis dan gajah itu pun mengeluarkan air matanya dan gajah itu dia tidak ke mana-mana dia menunggu orang uh, bantuan orang tu dan dia taat dengan rakannya dan apabila hari-hari -hari, uh, sudah berlalu dan akhirnya ada seorang yang datang membantu gajah itu untuk menanam dan menguburkan mayat gajah uh, mayat teman itu barulah gajah itu mula bergerak. Okey. Jadi melalui cerita ini kita dapat melihat bertap nampak taat gajah terhadap rakannya. Walaupun rakannya telah meninggal dunia, tetapi gajah yang lain pun sanggup menjaga mayatnya tidak dikacau oleh haiwan lain dan juga manusia. Ha, kalau bagi anda, rakan anda menghadapi masalah sebegini, apakah tindakan anda? anda? adakah anda akan turut taat meneman rakan kamu sehingga mayatnya telah dikuburkan sebegini. Okey. Dan ketaatan tidak hanya pada saat yang kita bersama. Ketika orang yang kita cinta sakit ataupun meninggal dunia, kita pun tidak biasa meninggalkan mereka begitu sahaja. Sudah tentu kita akan teman dan taat dengan orang kita sayang tu sehingga detik akhir nyawanya sehingga dia men menghembuskan nafas terakhir kan jadi di sini menunjukkan betapa penting ketaatan kita terhadap orang lain terutamanya orang yang kita sayangi iaitu ahli keluarga kita kita akan taat untuk menemani mereka sehingga ke saat terakhir dalam kehidupan mereka. Begitu juga dengan adik-adik ataupun para penonton yang mengikuti setiap perkongsian Ayu tadi Ayu ini. Memang anda semua taat dengan Ayu. Dan cikgu tahu ada ramai di antara penonton ini merupakan Uh, penonton yang dari awal sehingga ke hari ini Dan di sini cikgu ucapkanlah tanya kepada anda Kerana sudi taat dengan Akademi Youtuber ini Okey, Sudahlah dengan kisah yang sedih se seperti ini Dan saya akan teruskan dengan keyword yang seterusnya Iaitu tentang A A itu untuk apa? Ha A itu untuk amalan mulia Cikgu Daniel ya. Ya, cikgu Roslina. Okey. Menarik ya Cikgu Daniel atas banyak cerita yang disampaikan oleh murid-murid dan juga para penonton. Okey, cikgu akan bacakan kod kredit kelas untuk digit yang ketiga. Okey. Kod kreditnya ialah 8. Cikgu ulang, kod kredit kelas untuk digit ketiga iaitu 8. Okey, terima kasih. Baiklah, terima kasih Cikgu Rosma. Okey, tadi kita ada cerita tentang uh, mitos ataupun legenda dan tentang kisah haiwan. Sekarang saya ingin berkongsi dengan anda amalan mulia dan kita akan lihat kepada tokoh-tokoh yang hebat di negara kita Malaysia. Ah, uh, seperti untuk maklumat anda semua lah sekarang kita dalam tempo Olimpik dan cikgu ingin berkongsi dengan anda beberapa amalan yang baik yang ditunjukkan oleh para ahli sukan yang ter yang apa yang famous di Malaysia yang pertamanya saya ingin berkongsi tentang Datuk Lee Chong Wei. Ah untuk makluman semua Datuk Lee Chong Wei ni memang famous dan termasyhur dengan dia punya badminton dan merupakan the dan dia beliau merupakan pemain badminton lelaki yang nombor satu di dunia untuk beberapa tahun. Seb uh, jadi Datuk Lee Chong Wei merupakan seorang yang optimis dan sentiasa bersemangat tidak mudah putus asa dan mempunyai motivasi diri yang tinggi. Uh, dari, jadi di sini kita boleh belajar sikap ataupun amalan mulia yang ditunjukkan oleh Datuk Lee Chong Wei. Okey, Datuk Lee Chong Wei ini merupakan idola di hati rakyat Malaysia dan sikap dan semangat beliau wajib diserapkan dalam diri kita sebagai seorang rakyat Malaysia. Sebab Datuk Li Chong Wei ini beliau sanggup membawa nama dan menjaga tingkah laku yang mulia sehingga orang di seluruh dunia kenal negara Malaysia. Dan walaupun Datuk Li Chong Wei pernah diuji dengan beberapa cabaran dalam kehidupannya tetapi beliau tetap optimis dan sentiasa bersemangat menghadapi kehidupannya dan juga cabaran cabarannya. Di sini saya akan kongsikan beberapa cabaran yang dalam kehidupan beliau. Contohnya beliau pernah diuji dengan kegagalan ujian dada dan akhirnya dibuktikan bahawa beliau tidak uh, bersalah dan beliau berbangkit semula dan membuktikan bahawa diri beliau merupakan ikon sebenar di Malaysia. Okey, Datuk Lee Chong Wei adalah seorang idola dalam sukan badminton tetapi kita boleh mempelajari semangat dan kesungguhan beliau sebagai inspirasi dan juga motivasi dalam mencapai kejayaan kita diri eh, kejayaan dalam hidup kita. Okey. Dan seterusnya saya ingin berkongsi dengan anda seorang lagi pemain yang sangat terkenal di Malaysia iaitu Datuk Nicol An David. Ah uh, untuk makluman anda semua, beliau telah memenangi anugerah atlet terunggul sepanjang zaman dunia sukan sepanjang zaman sukan dunia 2021 iaitu pada awal tahun ini beliau telah menerima anugerah Ah uh, terdapat Penonton yang mungkin tidak begitu kenal Datuk Nicol Ann David. Datuk Nicol Ann David merupakan seorang ahli, eh, seorang ahli sukan yang sangat famous dengan squash, squashi, dan beliau telah memenangi banyak pertandingan. Walaupun beliau tidak bukan uh, elit dalam Olympics, tetapi beliau telah memenangi banyak anugerah dalam Commonwealth game dan juga uh, open game ha, dan dan memang juga merupakan seorang legend dalam bidang sukan di negara Malaysia. Okey. Bagi beliau, beliau juga seorang optimis yang sentiasa bersemangat dan tidak mudah putus asa ah sudah uh, maklum lah kan sebagai seorang atlet tu memang mereka perlu mengalami banyak latihan dan juga mereka perlu membuat lat, uh, latihan tu pada setiap hari tidak macam kita kan ap, uh, kita, apabila kita belajar kita akan rasa letih dan juga tidak bersemangat tetapi cuba bayangkan ahli atlet, atlet setiap hari perlu melakukan latihan mereka dan selain itu selain hebat dalam squash Datuk Nicole Ann David juga mempunyai keputusan yang baik dalam dia punya pelajaran jadi beliau bukan sahaja hebat dalam squash dan beliau juga dapat keputusan yang baik dalam beliau punya SPM, PMR beliau Okey. dan cuba bayangkan Datuk Nicole Ann David pun boleh lakukan apatah kita lagi kan sebab beliau perlu fokus pelajaran dan juga skuasinya bagi kita bagi saya lah mungkin dalam penon, dalam ahli penonton pun ada orang yang hebat-hebat juga kan bagi saya uh, kerja saya adalah mengajar takkan saya tidak dapat membuat pengaj uh, sesi pengajaran saya dengan baik sedangkan saya hanya fokus dalam Uh, proses, uh, proses pembelajaran uh, pengajaran saja. Okey, di sini Datuk Nicole Ann Dewi telah mendapat 7A dalam PMR beliau dan juga 7A dalam SPM beliau. Selain ber, uh, mengikuti pertandingan. Untuk makluman anda juga, beliau telah memenangi piala pertama iaitu World Junior Champion pada umur 15. Uh, pada umur beliau sedang PMR, beliau pun Boleh dapat Johan Dan beliau telah mendapat beberapa kali Johan dalam World Open Pertandingan World Open tersebut Dan jadi me me beliau memang Merupakan satu ikon lah di Negara Malaysia ini Dan sehubungan dengan itu Di sini, ahli-ahli Atlet Malaysia Pun telah menghadiri Tokyo Olympics Dan mereka telah sampai di Tokyo pada hari ini Jadi di sini Kita pun doakan Elit-elit yang mewakili Malaysia di Tokyo Olympics ini Dapat keputusan yang Cemerlang dan juga Boleh menjadi ikon inspirasi Yang baharu kepada Kita semua Jadi Malaysia Kali ini ada beberapa Pertandingan yang diikuti Iaitu memanah athletics, aquatics, badminton, cycling, golf, gimnastik, sailing iaitu pelayaran dan shooting, ha, menembak. Jadi di Malaysia memang terdapat banyak orang-orang yang ataupun atlet-atlet yang hebat. Jadi sebagai seorang rakyat Malaysia, kita haruslah berasa bangga dengan kejayaan atlet negara kita dan sama-sama kita berdoa supaya mereka mendapat keputusan yang cemerlang dalam Olympics Tokyo 2020 ini. Okey, R. Pintar R yang terakhirnya mewakili restu. Ah, uh, restu di sini apa maksud restu? Ha, mesti ada orang tertanya-tanya. Okey, restu merupakan persetujuan Ah, uh, persetujuan dari siapa? Yang paling penting persetujuan daripada ahli keluarga ataupun orang yang dekat dengan kita. Contohnya ibu bapa kita, adik beradik kita dan bagi orang dewasa, bagi ibu bapa kita iaitu pasangan hidup kita lah. Sebelum melakukan sesuatu, kita perlu mendapatkan restu daripada mereka. Restu pun juga merupakan sejenis doa. Apabila kita mendapat restu daripada mereka sudah tentu apa yang ingin kita lakukan itu akan mudah tercapai. Bagi agama tu restu maksud bagi agama Islam restu bermaksud berkat dan berkenaan daripada Allah ataupun Tuhanlah bagi yang non muslim dan akan mendatangkan kebaikan kepada seseorang ataupun manusia itu. Dan biasanya kita minta yang baik-baik saja kan. Kita jangan minta yang tidak baik. Okey. Dan di sini saya ingin berkongsi lah tentang pengalaman iaitu mendapat restu daripada orang ataupun family saya lah. Okey. Apabila kita buat sesuatu tu ingat kita mesti mendapatkan restu sebab sebelum saya mulakan eh, menjadi seorang YouTuber ini memang saya seorang yang sangat suka dengan benda-benda te teknologi bahkan. dan pada suatu hari ibu saya sebab dia dia melihat saya hanya duduk di depan komputer dan juga melihat video-video orang lain dan beliau pun keluarkan pernyataan macam ni Ah, kalau kamu betul-betul suka tentang bidang teknologi-teknologi ini, kenapa kamu tidak menjadi seorang YouTuber? Ha, ah, jadi dari sana saya pun mula terfikir. Ya, betul. Kalau saya suka menonton video orang lain, ah, apa kata saya menghasilkan video diri saya juga kan? Dan ngam-ngam masa itu memang PDPR sebab disebabkan COVID-19. Dan pada masa yang sama, saya juga kenal dengan Akademi YouTuber. Dan dari situ, mulalah perjalanan saya sebagai seorang YouTuber guru. Guru YouTuber, Akademi YouTuber. Ya, memang di Ayu ni, memang kita belajar dari kotak. Yang tidak tahu semua kita dapat pengalaman dan kita belajar dan di sini saya ingin menunjukkan betapa pentingnya restu ibu bapa terhadap diri kita sebab dengan kebenaran mereka dan kebenaran Tuhan bagi mereka yang memang berminat boleh memulakan perjalanan kita slow slow slowly but surely dan di sini saya ingin berkongsi pengalaman saya dengan para penonton dan murid-murid supaya apabila anda memang mempunyai minat ataupun niat untuk melakukan sesuatu dapatkanlah restu ataupun doa daripada, daripada ibu bapa dan juga keluarga kamu untuk melakukan sesuatu sekiranya anda tidak mendapat restu mungkin perjalanan kamu akan penuh dengan cabaran dengan restu ataupun doa ibu bapa kamu sudah tentu uh, cabaran yang anda hadapi itu dapat diselesaikan dengan sempurna ingat ahli keluarga dan juga ibu bapa kita merupakan sokongan yang paling besar dalam kehidupan kita okey ingat eh jadi mesti mendapatkan restu dan doa daripada ibu bapa kita. Okey, jadi di sini Tang uh, Jen ini merupakan pintar, hidup pintar. Jadi pintar ni pada malam ini saya telah berkongsikan beberapa cerita dengan anda semua dan setiap cerita tu mewakili uh, kata kunci yang berbeza. Jadi untuk P ialah perancangan, I ialah ilmu N adalah niat, T adalah taat, dan A merupakan amalan yang mulia, dan R adalah restu. Jadi di sini dalam kehidupan kita untuk memastikan kejayaan sesuatu perkara itu kita perlu mula dengan perancangan. Ingat kita perlu rancang apatah apa yang kita lakukan kita perlu rancang terlebih dahulu tanpa perancangan tu memang kita membuat sesuatu tu tanpa hala tuju juga kabur tidak nampak jadi dengan perancangan kita dapat menganalisis tentang apa yang mungkin berlaku dan bagaimana cara untuk mengatasi masalah yang akan dihadapi itu dan sudah tentu kita perlu menggunakan ilmu kita dalam membuat perancangan kita dan kita perlu mempunyai niat tu. Niat untuk diri sendiri dan juga niat kita melakukan sesuatu tu adalah demi Tuhan kita. Okey, dan kita perlu taat kepada orang yang sentiasa memberi bantuan kepada kita. Dan ingat, taatlah kepada akademi YouTuber yang memberikan tuition percuma, tuition online percuma kepada anda semua dan kita perlu amalkan perkara-perkara yang baik dalam kehidupan kita amalan yang mulia tu adalah sangat penting sebab ia tidak sahaja membawa kebaikan kepada diri dan juga akan orang lain akan memberi doa-doa kepada kita juga dan penting sekali sebelum melaksanakan perancangan kita, kita mintalah restu, mintalah persetujuan ataupun doa daripada orang yang paling kita sayangi di dunia ini iaitu ibu bapa dan juga ahli keluarga kita. Jadi dengan ini tamatlah perkongsian saya pada malam ini. Saya berharap perkongsian saya pada malam ini dapat membantu anda untuk hidup dengan pintar. Saya percaya Para penonton dan juga murid-murid yang sedang menonton ini semua adalah pintar, bijak, handsome, cantik. Sekian terima kasih. Okey, uh, saya bacakan kod kredit kelas untuk digit yang keempat nah. Ya, yeah, okay, boleh. Okey, digit ikut. yang keempat iaitu 8. Cikgu ulang, hmm. kod kredit kelas untuk digit keempat ialah 8. Okey, 8. Dan kepada penonton Cikgu. ingatlah perlu catat ya. Ah. Ha. Okey, perlu catat ya tadi nah. Okey, terima kasih Cikgu Daniel Tan atas perkongsian yang sangat bersahaja dan menarik. berbagai cerita yang telah disampaikan oleh Cikgu Tan uh, Cikgu Daniel. Tahniah diucapkan kepada semua yang setia dalam kelas pada malam ini dari awal sehingga ke saat ini. Link sijil boleh didapatkan pada bahagian komen. Sila ambil perhatian. Link tersebut akan tamat tempoh 30 minit selepas live ini. Pastikan anda guna email e-didik sahaja. Kesalahan memasukkan email tidak akan dilayan. Kata laluan atau kod akses adalah hashtag kelas IUI didik. Saya ulang. Kata, luar, kata laluan atau kod akses adalah hashtag kelas IUI didik. Kod kelas hari ini hanya valid sehingga jam 12.30 malam sahaja. Kod kelas hari yang lepas tidak akan lekat dalam sistem kod yang pasti lekat iaitu kod yang diisi selepas kelas berakhir. Kod yang direkod berturut-turut dalam selang masa yang singkat tidak akan lekat semua. Hanya satu diambil kira kerana disyaki ada rakan yang membuat toyol dan pas ke kawan lain untuk diisi serentak semua kod. Sebagai tanda penghargaan, Marilah kita like, subscribe dan share channel presenter kita pada malam ini iaitu channel Mr Daniel. Dan semua guru kaunseling yang ada pada pada malam ini iaitu channel saya sendiri iaitu channel Cikgu Rosma, channel Cikgu Kang. Sebelum mengakhiri sesi, silakan Cikgu Kang untuk memberi sepatah dua kata. Hai semua. Okey, Tania cikgu ucapkan kepada semua yang hadir pada malam ini. Okey, uh, saya harap anda semua akan lebih pintar, uh, merancangkan masa depan sendiri dan jadi uh, murid yang berjaya. Okey, saya ucapkan juga terima kasih kepada Cikgu Rosmah, Cikgu Denika, Daniel, uh, Daniel Tan dan tira, tidak lupa juga cikgu Tina walaupun sibuk adalah tadi uh, ada sekejap okey uh, mungkin cikgu Tina uh, ada tu ha uh, cikgu Tina okey uh, itu saja dari saya uh, balik semula kepada cikgu Rosmah okey cikgu Tina ada tak apa-apa pesanan untuk mengakhiri uh, kita punya sesi Tahniah ke okay, tahniah kepada semua cikgu yang berada di luar Konti, tahniah kepada semua yang bersama dan teruskan uh, belajar walaupun apa pun berlaku di luar teruskan belajar supaya bila ada pengisian kita akan fokus kepada pengisian insya-Allah. Kembali kepada okay. juga. Ha, cikgu. Okey presenter kita Cikgu Daniel Tan ada apa yang untuk disampaikan kepada uh, murid dan juga para penonton untuk malam ni? Ya, okey. Terima kasih saya ucapkan kepada semua yang sudi hadir dan sudi teman saya di Konti pada malam ini, Cikgu Kang, Cikgu Rosma dan Cikgu Tina. Dan saya berharap pengisian pada malam ini dapat memberi manfaat kepada para penonton dan murid-murid di luar sana. Dan kita perlu hidup dengan pintar dan pintar dalam kehidupan kita. Terima kasih. Untuk kelas bimbingan dan kaunseling seterusnya, sila layari www.academyyoutuber.com untuk dapatkan info terkini dan jadual kelas tuisyen percuma ini, anda juga boleh vote cikgu-cikgu kegemaran anda di portal ini. Jom kongsikan portal Ayu ini kepada rakan-rakan dan guru-guru seluruh Malaysia. Juga diingatkan semua kelas online percuma ini boleh ditonton semula melalui link yang disediakan di portal Ayu. Semoga kita mendapat manfaat daripada kelas-kelas yang dijalankan. Ingat hashtag permula kelas percuma selamanya percuma. Terima kasih atas kerjasama dan perhatian. Mohon maaf atas kekurangan sehingga kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih dan salam hormat. Bye. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Hmm, bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Academy YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Academy YouTuber.